Lawan berik no halan ikan negara kuat kembali lapar Ronaldo dan rusnya macer pera. Gomba bro kiri football lah kerleng bertai kamtam kita kerjaan juga Premier League tip syai. Apa nado rusnya macer kan writer terhadu ni rusnya membantah. Empat dan setiap player juga Premier League. Uban yoi kebalan dior. Baru player bayu alas kebalan dior nak ketika caka. Udah itu Ronaldo. Gomba haru kini kisngi. Empat dan setiap balapan pri ketika rekod kembali lapar Ronaldo dan rusnya macer pera. Kom tak hak kena kentiran ni hak kepor ke pemerintah. Uwe ni ki play apa lapan break noy kari kuat kerja Ronaldo. Kada itu Erling Haaland. Hak bahak ini kisni bahak ini kita yogi pemerintah. Nak lain tu play ulang apa mahatu kata kata. Benak lain kita makan lain kepertai. Kira madik tu kita play as. Nomor jutab gol nak kuih game sya kuih pan. Bor lekai hero nak Manchester City. Kom tak nak lain ki play as kita cung tan noy cung Premier League hak kena kentiran ni hak kena kepor pemerintah. Nak lain cung kini mentak kila pasar ni cung macam berkan. Bor kila ang hero. Bayar kerikot ke bola bodoh Ronaldo dan luar sana macam pra. Upleo balapan break ya kini. Udah itu Erling Haaland. Berki kerman hiru bahag ni kesamui ke bawah mentah. Nak keleng Erling Haaland. Unyoi ke bulan dior. Membuat lesi lah rakam tam lele bahag nak keleng Manchester City kalah banyoi ke Champions League. Kacan cong Haaland banyoi ke bulan dior. Kalong ke bakam bun. Hak ke bada hitam u bermisi. Mentah kipa kini ketika kus nambah hedo cong ke pertai. Kumta. Lesi lah rau Erling Haaland unyoi ke bulan dior. Nak keleng ke jun soal kalalong. Wini kipliap kan saitama kini kecuk ke bawah mentah. Membuat kumjuru hak Premier League. Membuat kumjuru balapan break ke rekod kepala bodoh Ronaldo. Ronaldo dan Rusna Marjapra. Kom tak halor gini kiki ialah tip syai. Banna Rusna Marjapra terhadu gini kisnam kebam ta. Om dan setiap tau pelihau bala mi bujli. Lani uban lapan kiw kakar dan kumbal kiw Ronaldo. Kom tak nak kelingin nong kerjaan jika Manchester United. Kita abna kecing sokman buat kumjur kecing sungu ya Ronaldo. Hak banna kelingin jungum syamla syat kelai ke klub. Hak apuar baga Man City ketemu menteri dia u. Kom tak. Lisi lada halan mentahun beri ketika rekod kebala bodo Ronaldo. Nak kelingin nong kerjaan hiru jika Manchester United. Kim dan syo kecing sungu. Nomor lah katas nem. Om dan setiap kebala lapan beri ketika rekod. Kebala bodo wendi pelihau bukan saitam jika Manchester United. College one.